Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Ala wa bihi nasta'in 'ala umuri waddin. Allahumma salli wa sallim wa barik 'ala habibir rahman wa sayyidil akwan. Al hadir ma'a man sallallahu 'alaihi fi kulli zaman wa makan wa 'ala ali wa sahbihi wa tabihi ihsan. Muslimina muslimat rahimakumullah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah syukur kita pada Allah Ta'ala yang telah pertemukan kita pada malam Jumat ini pengajian kita Al-Hikam di Masjid al istighfar Pasir Singapura. Ya para jemaah sekalian seperti biasa kita akan mulakan pengajian kita dengan kita beristighfar mohon ampun kepada Allah Taala dan mengingati kembali akan kalimah tauhid la ilaha illallah dan mengingati akan nama Allah Allah. Khusyukkan hati kita pada Allah, lupakan segala ingatan dunia kita, tutup mata zahir kita dan buka mata hati kita. Astaghfirullahalazim, astaghfirullahalazim, astaghfirullahalazim. بسم الله الرحمن الرحيم إلى حضرة النبي سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم وآل آله صلى وإلى حضرة السلطان الأولياء والصالحين سيد الشيخ عبد القادر الجيلاني قدس الاسر العزيز. الله العزيز وأمدنا الله بإمداده وآناسنا بحركاته ونافعنا ببركاته وإلى حضرة أهل سلسلة طريقة القادرية وخصوصا شيخنا مرشدنا رابطنا سيد عفيفون من عبد القادر منصور بن القادر جل بغداد شيل الله ولهم الفاتحة أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين أمين. فقلت استغفروا ربكم إنه كان غفارا Astaghfirullah. <Sanly> Astaghfirullah. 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 Astaghfirullah astaghfirullah <laughs> astaghfirullah Astaghfirullah. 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 أستغفر الله، أستغفر الله،, أستغفر الله أستغفر الله أستغفر الله أستغفر الله أستغفر الله أستغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم أتوب إليه قال النبي صلى الله عليه وسلم جددوا إيمانكم قالوا كيف نجدد إيماننا يا رسول الله قال أكثر من قولي لا إله إلا الله لا اله الا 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 الله لا إله إلا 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 الله لا اله الا الله محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم من قال في قلبه الله فناصره ومعين في الدرن هو الله فاغفر لنا يا الله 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 Allah, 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 Allah,

الله بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليك يا رسول الله السلام عليك يا نبي الله السلام عليك يا سيد المرسلين السلام عليك يا امام المتقين مدد يا سيدي يا رسول الله السلام عليك يا سيدنا عبد القادر الجيلاني السلام عليك يا سلطان علياء السلام عليك يا سلطان العارفين السلام عليك يا سيدي الشيخ عبد القادر الجيلاني مدد يا سيدي الشيخ عبد القادر الجيلاني السلام عليك يا امام ابن عطاء الا اسكندري السلام عليك يا ولي الله السلام عليك يا حبيب الله مدد يا سيدي الشيخ ابن عطاء الا اسكندري الفاتحه اول مولاي الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين اياك نعبد واياك نستعين ارحم الذين انعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وبه نستعين على أمور الدنيا والدين اللهم صل وسلم وبارك على حبيب الرحمن وسيد الأكوان الحاضر مع من صلى عليه في كل زمان ومكان وعلى آله وصحبه وتابه بإحسان مسلمين ومسلمات رحمكم الله السلام عليكم Wa'alaikumussalam warahmatullahi wabarakatuh. Para jemaah yang dimuliakan Allah, Alhamdulillah syukur kepada Allah yang telah pertemukan kita pada malam Jumaat di Masjid Al-Istighfar, pengajian Kitab Al-Hikam yang di mana kita membacanya setiap lepas solat isyak. Ya, para jemaah sekalian semua apa khabar? Alhamdulillah. Mudah-mudahan dipanjangkan umur oleh Allah dan sihat walafiat. Disembuhkan semua penyakit, dikabulkan sekalian hajat ditanamkan iman dan taqwa, dibukakan pintu ma'rifat, dimatikan semua dalam iman dalam Islam dalam husnul khatimah dan ditemukan kita semua dengan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mendapat barakah dan syafaatnya dan dapat kita menghadap pada wajah bagi Nabi sallallahu alaihi wasallam dalam hidup ini sebelum mati kami dan demikian juga semoga Allah taala izinkan dapat kita menghadap pada zatnya yang mulia yaumul qiyamah kelak dalam keadaan redha diridhai Allahumma amin ya rabbal alamin Ya para jemaah sekalian, alhamdulillah kita dalam pengajian kita Al Hikam di mana kita telah sampai di muka surat yang ke 105 ya muka surat 105 pada kalam hikmah yang ke-80. <coughs> dalam pelajaran kita yang lepas kita telah membicarakan bagaimana tuan pengarang kita Al-Imam Ibnu Atha'illah Iskandari taala berpesan pada kita jangan kita pandang rendah kepada amalan-amalan yang dilakukan oleh orang-orang yang meramal walaupun tak nampak daripada keamalan mereka itu sesuatu kelebihan daripada muka wajah mereka ataupun daripada karamah atau kelebihan yang luar biasa, yang biasa kita sebut karamah kalau berlaku kepada para wali-wali Allah. Jangan kita nampak, ala ini amalan tak ada apa pun, tak nampak apa kelebihan pun. Yang aku dah beramal dah 10 tahun, dah 20 tahun. Jangan, jangan, jangan. Kerana apa? Kerana ini mereka itu dapat beramal konsisten istiqamah itu merupakan karamah yang paling besar sekali. Karamah itu bukan makna orang jalan atas angin ataupun jalan atas air. Itu bukan karamah yang sebesar-besarnya. Kerana apa? Yang jalan atas angin bolehlah terbang iaitu kita kata burung-burung berterbang. Kalau jalan atas air iaitu seperti lah kita katakan ikan-ikan duduk dalam air. Tetapi yang lebih besar daripada itu ialah istiqamah dalam dia mengerjakan wirid dia, taat dia. Maka kalau tidak dengan kurnian Allah, maka takkan dapat dia istiqamah. Jadi dengan kurnian Allah itulah merupakan kurnian besar sekali dapat dia beramal dan istiqamah atas amal yang salih. Dan kita telah menyebutkan dalam pelajaran lepas bagaimana kata Alimam Ibn Atta'illah Skandari, manusia ini Allah Ta'ala bagi berbagai-bagai cara. Ada yang Allah SWT telah khususkan dia dalam khidmat. Khidmat maknanya dia itu beribadat pada Allah Taala. Jadi orang ahli ibadat dengan ibadatnya. Orang yang berkhidmat dengan kita katakan mempertahankan negara seperti tentera. Orang yang berkhidmat seperti para ulama mengajar manusia. Dan orang yang berkhidmat seperti para doktor untuk memberi obat-obat pada orang yang sakit. Semua itu merupakan ibadat. Kalaulah diniatkan kerana Allah SWT. Lah. Itu satu bah satu bahagian. Dan ada juga orang yang Allah Ta'ala Ta, ala -ta ala pilih lebih lagi iaitu menjadi kekasih-kekasih Allah. Mereka tidak tak sibuk dengan dunia tetapi mereka hanya sibuk dengan Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Itu satu kelebihan lagi. Jadi manusia ini Allah membagi tetapi sudah tentulah ada perbezaan antara yang orang yang jadi khidmat dengan orang yang menjadi mukarrabin ataupun orang yang muhibbin yang dikasih oleh Allah SWT. Itu semua kurnian Allah, pembagian Allah SWT. Tetapi di dalam kita melakukan amal ibadat, kadang-kadang memang ada kedatangan. Kedatangan apa? Kedatangan perasaan yang sedap, yang lazat, yang manis, yang khusyuk. Dan ini kedatangan ini tidak datang dengan ada sebab kita beribadat beramal Allah taala beri tidak tidak dia adalah hanya semata-mata kurnian Allah Subhanahu taala kita beramal ustaz saya dah beramal tapi tak rasa apa-apa pun tak apa kita teruskan beramal Allah taala nak tengok sejauh mana keikhlasan kita dalam amal ke amal kita kadang-kadang amal kita tak dapat rasa apa-apa ada orang tu dapat macam ini orang tu saya tak apa-apa tak apa kita teruskan tetapi kalau sekiranya kita dapat pula sesuatu kelebihan umpama ni, benda ni mendatang datang yang mendadak. Tengah-tengah ha? kita solat terasa sayu hati. Nangis air mata kita. Tengah-tengah sujud rasa sedap, lazat. Tak mau angkat kepala kita. Ha, itu ibaratnya dia itu kedatangan, kelimpahan, kurnian Allah Ta'ala. Maka ini namakan waridat al-ilahiyah. Iaitu kedatangan, limpahan Allah yang yang datang bagtatan secara serta-merta secara tanpa persediaan. Kenapa? Kerana jangan sampai ada orang boleh membuat pengakuan, oh aku buat macam ini, aku buat macam ini, aku dapat ini. Tak, tak ada. Kau buat apa pun tetapi yang berdatangkan yang bawa kau rasa khusyuk yang bawa rasa kau rasa nikmat dalam ibadat hanyalah Allah Subhanahu Wa Taala. Bukan amalan kau. Ah ha, ini kita kena jaga tuan-tuan dan puan-puan kadang-kadang kita tertipu dengan amalan kita. Bila <coughs> bila kita beribadat kita rasakan kesedapan kemanisan kelazatan, kita rasa pasal aku wirid, pasal aku selawat, aku baca Quran, aku beri sedekah, aku tahajud, pasal tu tidak tidak tidak. Bukan pasal apa pun tapi itu oleh kurnia Allah. Berapa ramai orang yang berbuat ibadatnya taat pada Allah, masya-Allah masya-Allah, tapi tak dapat rasa apa-apa kesedapan kelazatan dalam per dalam peribadatan mereka. Tidak ha, ada orang yang biasa simple-simple saja. Ibadatnya tetapi Allah Ta'ala kurniakan kepada dia dengan kehendak Allah. Ha, begitulah dia tuan-tuan dan puan-puan. Jadi tidak ada sesak orang pun. Maupun dia wali, maupun manusia biasa. Tak boleh buat pengakuan ini kerana aku buat itu. Tidak. Jadi itulah dia tuan-tuan dan puan-puan. Satu teguran daripada Syekh Ibn Atta'illah Skander yang sangat halus. Yang patut kita mengambil aktibar bahawa kita beribadat pada Allah bukan nak kita kata kita ibadat supaya dapat itu supaya dapat ini tapi kita ibadat pada Allah Taala semata-mata mencari keridhaan Allah Taala ilahana anta maqsudana wa ridhaka matlubana a'tina mahabbataka ma'rifataka. ya Allah engkau lah yang kami maksudkan dan kurniaanmu dan makrifatmu lah yang kami harapkan yang ridhamu lah kami pohonkan Kurniakanlah kepada kami kasih sayangmu dan ma'rifatmu. Ya Rabbul Alamin. Nah, itulah kita punya tujuan dan matlamat dalam kita membuatkan sesuatu amal ibadat. Ya tuan-tuan dan -tuan, Jadi pada malam ini kita menyambung lagi di dalam kalam hikmah yang ke-80. Ya Siapa yang ada kitab di tangannya bolehlah buka kitabnya. Buka surat yang 105. Ya, kalau kitab yang seperti saya ni tetapi kalau tidak mungkin dia boleh tengoklah kalam hikmah yang ke-80 supaya dia dapat ikuti bersama <tuh> berkata tuan mengarah kita Aliman bin Athaillah Iskandari rahimallahu taala wa nafa'an Allah bi amin man <tuh> ra'aitahu mujiban an kulli ma su'il wa mu'abbiran an kulli ma syahid wa zakiran kullama 'alim fastallilla bizalika ala wujudil jahli artinya siapa yang selalu menjawab segala pertanyaan dan menceritakan segala yang telah dilihat dan menyebut segala apa yang ia ingat yang ketahui maka ketahuilah bahawa yang demikian itu tanda kebodohan orang itu masyaallah tabarakallah ya jadi kalau kita lihat daripada kalam hikmah ni ada beberapa perkara yang telah pun disebutkan oleh tuan pengarang kita tadi iaitu siapa yang yang menjawab segala pertanyaan. Ha, segala pertanyaan. Jadi menjawab segala pertanyaan ni ustaz ambil orang bertanya kita jawablah. Tapi kita kena ingat jawapan kita tu betul atau tidak. Jangan kita rasa, wah oh, aku ni orang alim, aku tahulah ni jawapan dia. Jadi kita pun beri jawapan. Nanti, nanti dulu, sabar dulu. Tanya tengok ada tak orang alim yang lebih alim pada dia. Eh sudah tentu mungkin ada. Maka pergilah tanya pada orang alim yang lebih alim tu. Jadi supaya dapatlah jawapan yang lebih benar. Ini yang sepatut berlaku. Tapi kadang-kadang kita ni maaf lah ya kerana kerakusan, keinginan dipandang sebagai orang alim. Maka dengan itu, apa soalan pun kita jawab. Allah. Jadi kalau sekiranya macam tu, ini tanda orang yang jahil. Sebab sebab apakah semua orang tu memiliki semua ilmu? Tidak. Wa ma utitum min al-ilmi illa qalila. Tidaklah kamu diberi ilmu melainkan hanya sedikit saja. Sedikit saja ilmu yang Allah beri pada kita. Pasti banyak lagi yang kita tidak tahu. Tapi kalau sekira ada orang yang lebih alim, lebih baiklah kau tanya pada dia. Pada masa zaman sahabat Nabi sallallahu alaihi wasallam Abu Mulaika seorang tabi'in rahimallahu taala menceritakan bahawa ada orang bertanya kepada seorang sahabat Nabi SAW. Sahabat ditanya pula pada pergilah, pergilah, kau tanya pada kawan ni. Kawan ni kata kau pergilah tanya pada orang. Pergilah kau tanya pada orang ni. Kau orang bertanya orang ni, tanya pada orang ni. Sampai 70 sahabat dia pusing tanya. Semua kata tanya orang ni. Tanya. Akhirnya balik pada yang awal. Kenapa sahabat-sahabat ni tak mau menjawab akan soalan orang soal jawablah kan. Jawapannya kerana mereka takut. Nak memberi jawapan yang salah. Sebab apa? Mereka ni manusia. Manusia tak sunyi pada salah silap. Ha, jadi, tapi kalau dah tak ada orang nak, nak jawab, terpaksalah dia menjawabnya. <coughs> sebab tu dalam mengenai kita menjawab soalan ni, kita kena hati-hati. Ada orang nak menyoal kita tu kerana test kita. Ada orang memang jujur dia tanya kita sebab dia tak tahu dah dia tanya. Tapi yelah. Andai kata kalau sekiranya ada orang lebih alim, lebih baiklah dia suruh tanya. Jangan kita kata agaknya macam ini tak apalah, agaknya. Kenapa kita kata macam tu? Sebab kita tak mau nak ditolak sebagai bukan alim. Tapi kita beri jawapan, tapi jawapan kita agaknya. Jadi kita seolah-olah macam menggantung. Boleh, boleh. Ha, macam tu. Sedangkan kalau mungkin jawapannya tak boleh, kita dah menanggung dosa. Atau mungkin orang yang pertanya, bertanya itu, dia bertanya pada kita. Ah, kita kata agaknya bolehlah. Ah, kemudian dia pergi tanya pada orang alim yang betul-betul alim. Yang kata, eh tak boleh, tak boleh. Ah, orang yang bertanya ini sudah bingung. Eh mana, macam mana ni? Ustaz ni kata boleh. Ustaz ni kata tak boleh. Ah, jadi dia sudah jadi bingung. Tapi kalau sekiranya dia mengatakan orang yang pertama ditanya, Allahu Alam. Kau tanyalah pada orang yang lebih arif. Ha, maka dia pergi pada orang yang lebih arif Yang lebih faham, yang lebih tahu Dia tanya, oh ini tak boleh ha, Jadi dia pun dapat satu jawapan Jadi senang dia untuk nak buat urusan dia Kalau kita kata agak dia boleh Orang itu kata tak boleh <tuh> Dia sudah jadi bingung ha, Itulah dia tuan-tuan dan pemerintah ya, Dalam perkara kita menjawab soalan Kalau kita tak tahu Kita jawab Wallahu'alam Wallahu'alam ni Allah lebih maha mengetahui dia adalah setengah jawapan. Mana kita dah beri jawapan? Eh, kenapa? Sebab kita kata Allah Allah memang betul. Allah yang lebih mengetahui. Tapi kau tanyalah pada orang yang lebih tahu. Jadi ditanya orang, orang yang lebih tahu, orang yang lebih tahu sudah jawab. Nah, dah dapat jawapan dia. Itulah dia tuan-tuan dan bapak rahimahumullah ya. Di dalam urusan agama ni tak mudah. Pernah Imam Malik rahimahullah ta'ala ditanya dengan 32 soalan. Ada riwayat sebut 40 soalan. Ada riwayat sebut 32 soalan. Imam Malik menjawab hanya 3 soalan. Lagi yang bakinya tak dijawab. Maka kata orang yang bertanya, Hai Imam Malik, kau seorang ulama' mustahid. Ulama' yang boleh keluar fatwa. Kau tak tahu jawapan dia. Kau Imam Malik pun berkata pada dia, Apakah kamu tak pernah dengar firman Allah Taala inna sanulqi Alika qaulan faqila sesungguhnya kami Allah akan campakkan kepada engkau ya Muhammad qaulan faqila perkataan yang berat berat tuan-tuan hukum agama ni hukum agama berdasarkan pada al-Quran hukum agama dia berdasarkan petunjuk dari Allah melalui rasulnya nabi kita SAW alaihi wasallam apabila menerima wahyu sedang atas untanya di waktu wukuf di padang Arafah. Unta Nabi terduduk. Sampai Nabi berpeluh-peluh. Sahabat-sahabat pun rasa terkejut. Apa dah jadi? Apa dah jadi? Akhirnya Nabi pun beritahu, tadi aku diwahyukan firman Allah Ta'ala, Al-Yawma lakum dinakum wa atmamtu alaikum ni'mati wa radhitu lakumul islam Hari ini aku telah sempurnakan agama kamu dan aku telah redha Islam sebagai agama kamu dan aku telah sempurnakan nikmatku atas kamu. Jadi Al-Quran, wahyu yang diterima Nabi itu berat. Dan sehingga kan unta yang Nabi duduk pun terduduk sebab unta pun tak boleh nak angkat beratnya wahyu itu. Itulah dia agama kita. Hukum agama yang berdasarkan daripada Allah SWT. Sebab dia lah yang pun syariat melalui, melalui Rasulnya yang lah disampaikan kepada kita. Bukan mudah, bukan ringan, bukan suka-suka. Bukan agak boleh, ah, tak apalah sekali-sekali, ah, tak apalah orang lain pun buat. Bukan, itu bukan caranya kita menjawab hukum agama. Kalau kita tak tahu, cakap Allahu Alam, aku tak tahu. Senang pergi tanya pada ustaz tu. jadi kalau boleh, kita dapat jawapannya betul. Itu cara yang paling betul sekali. Ya, jadi uh, Halimah bin Atta'illah Skandari rahmatullah Ta'ala nak beritahu pada kita sifat orang yang jahil, orang yang bodoh, ialah apabila dia ditanya apa saja soalan, dia menjawab. Itu satu sifatnya. Dan sifat yang keduanya ialah bahawa dan menceritakan segala yang telah dilihat. Apa yang dilihat? Iaitu yang dilihat daripada kelebihan-kelebihan Allah SWT beri pada dia. Daripada alam-alam gaib. Daripada perkara-perkara yang tak nampak oleh mata manusia. Maka dia nampak. Itu kelebihan Allah beri pada dia. Kelebihan-kelebihan Allah beri pada seseorang hamba ini ada berbagai sebab. Antaranya sebagai nak fitnah. Fitnah tu apa? Nak uji dia. Ujian. Fitnah tu asalnya perkataan fitnah tu ujian. Ujian dia pada dia. Tengok sejauh mana dia boleh angkat atau tidak. Boleh dibawa ke tidak. Seperti Allah bukakan kepada dia mata dia berdapat melihat sifat-sifat manusia yang seperti haiwan. Dia masuk dalam masjid, dia tengok ada kepala kambing, ada kepala babi, ada kepala lembu, ada kepala harimau. Ya Allah, dalam masjid ni macam-macam haiwan ada. Astagfirullah. Nah. Jadi kalau sekiranya dia rasa ah oh, dia dah jadi wali, ah oh, kau tahu si Ali tu. Kau tengok dia ni di kepala harimau ni. Oh, nampak je Alim tapi oh, harimau makan orang ni. Ini kau tahu si si amat ni. Nampak je dia baik tu. Tapi muka kepala-pala-pala kepala, babi aku tu. Dia ceritakan pada orang segala apa dia nampak. Itu tanda kebodohan dia. Sebab tu para wali-wali Allah, mereka tak buka cerita apa yang mereka nampak. Karamah adalah pemberian Allah. Adalah rahsia yang Allah beri kepada hamba dia. Apabila rahsia Allah beri pada hamba dia, maupun karamah itu daripada segi kelebihan dapat di mata dia melihat, atau karamah tu daripada segi antara dia dengan Allah Ta'ala dapat sesuatu kelebihan segi kerohanian dia dengan Allah. Itu semua adalah rahsia. Sebab Allah beri bukan dapat orang ramai. Allah beri pada dia. Jadi bila pemberian Allah itu adalah rahsia Allah, kita menceritakan kepada orang, kita membuka rahsia Allah. Apa hukumnya orang buka rahsia Allah? Orang ajar. Kita masuk rumah orang, kemudian kita tengok apa yang ada di rumah orang, Kemudian kita keluar, kita cerita pula. Eh, dalam rumah dia ada inilah, ada itulah, ada ini. Oh, macam tu ya. Jadi orang tak pernah masuk rumah orang tu pun dah nampak gambar macam ni rumah orang tu. Ini orang yang kurang ajar namanya. Tak ada adab. Bodoh orang ini. Ha, sebab tu berkata Luqmanul Hakim, antara enam adab yang dia kata, ya, apabila kau masuk rumah orang, jaga mata kau. Jaga mata. Kenapa? Jangan lihat tengok tu, tengok ni, tengok orang tu buat langsir. Ni cushion orang ni dah lama ke tidak. Tengok orang tu katil tu dah buruk ke tidak. Eh, kau ni inspektor ke apa? Jangan. Kita masuk rumah orang, kita hanya duduk berbicara dengan tuan rumah. Jangan kita tengok apa kakas. Jangan apa lagi nak tengok anak isteri dia tidak. Ha, itu tuan-tuan. Itu kalau rumah orang manusia. Apa lagi dengan rahsia Allah Ta'ala? Sebab tu orang yang menyebut dan menceritakan segala apa yang dia lihat dengan mata dia, yang Allah bukakan kepada dia, itu adalah orang yang bodoh. Dan demikian juga itu dari segi satu segi, segi kerohanian. Dari segi kezahiran pula, zahir. Kita nampak seseorang tu, nampak orang tu jalan dengan satu perempuan. Wah, ini orang ni jalan dengan perempuan mana ni? Balik bagi tahu pada ah, bini dia. Bini dia kata, nanti laki aku balik aku pelangkung dengan pa, palang pintu. Tapi du, zaman dulu lah, palang pintu lah. Zaman sekarang tak ada palang pintu. Ha, ah yeah? ya? Ha, nanti balik kena dengan dengan, dengan senduk periuk ni. Oh, dah marah. Kenapa? Sebab kita mencerita apa yang kita nampak kita tak tahu siapa sebenarnya mungkin orang tu jalan dengan kakak dia mungkin jalan dengan mak dia. Dan ini pernah berlaku juga kita uh, di mana Al imam Abu Hasim uh, imam, uh, imam Al Basri Hasan Basri rahimahullah taala seorang ulama besar dia lalu di tengah tepi sungai Tigris sungai di negeri Irak dia nampaklah satu orang pemuda dengan seorang perempuan dan dengan satu botol arak duduk tepi tu dia berkata dalam hati dia apalah manusia ni tempat-tempat macam ini dia buat maksiat lalu lah satu sampan satu sampan tu ada enam ada tujuh orang sampan tu terbalik nah orang pun minta tolong minta tolong yang dah jatuh tu maka si pemuda ni pun terjun dan kemudian selamatkan enam orang pemuda ni pun pekik panggil wahai imam tolonglah satu orang aku ni orang jahat Aku dah dapat selamatkan enam orang. Kau orang baik, takkan tak boleh tolong satu orang. <tuh> Imam Hassan Basri terkejut. Ah. Ha? Masya-Allah. Dia tahu apa dalam hati aku. Hai, eh, ini bukan orang sembarang. Ini wali Allah ni. Eh, itulah dia tuan-tuan. Imam, ini perempuan ni adalah ibuku. Botol yang kau nampak ni macam arak ni, ini adalah botol minuman air biasa. Lagi terkejut Imam. Eh, dia ni tahu apa yang aku sangka buruk pada dia. Masya Allah. Itu tuan-tuan dan puan-puan. Kita jangan cerita apa sekali yang kita nampak. Mungkin yang kita nampak tu something yang belakangnya lain pula. Kita nampak orang ni berjalan dengan orang. Tapi mungkin keluarga dia. Kita nampak orang ini buat seperti ini. Kita sangka dia jahat. Tapi dia sudah dia sedang membuat sesuatu satu perkara yang baik. Jadi orang yang lidah dia. Cerita apa saja yang dia nampak. Memang orang yang bodoh. Kena selidih dulu. Macam sekarang kita pun. Ah dapat berita saya terus kita pas nanti dulu. Kalau berita baik tak apa. Kalau berita buruk memburuk-burukkan orang, stop sampai situ. Jangan kita sampai sampaikan lagi. Walaupun betul. Kerana kalaulah cerita itu betul tapi memburukkan orang, kita juga menanggung dosa. Bukan dosa tu hanya dengan bercakap. Dosa dengan jari kita pun berdosa. Bahkan dosa dengan jari lebih banyak lagi. Kenapa? Kalau bercakap kita cakap satu dua orang. Tapi kalau dengan jari kita pass message dia Seribu orang, dua ribu orang. Masya Allah. Lagi-lagi banyak lagi dosa. Pastikan tuan-tuan. Sebelum nak bercakap, sebelum nak pass message, pastikan kebenaran. Kalau tidak, sudahlah. Tak tepilah. Ah, tak ada kena mengena dengan aku. Itulah ilmu Abdul Atta'illah sekarang dia menyebutkan lagi. Dan yang keseterusnya dia menyebutkan. Tanda orang bodoh lagi. Dan menyebut segala apa yang dia ingat, yang dia ketahui. Ha, dia, apa yang dia ingat, dia ketahui. Dia sebutkan. Ha, jadi, sini apa dia ingat? Ha, Yelah, apa yang dia ingat? Ingat daripada sejarah-sejarah apa semua? Ataupun apa yang berlaku dalam masa silam dia? Ataupun apa yang berlaku semalam? Dia ingat, oh ini macam ini, macam ini. Kita kena ingat. Apa yang sudah berlaku, tak mestinya akan terus seperti itu. Kita nampak orang ini minum arak. Pada tahun lepas. Pada bulan lepas. Tapi kita nampak, oh dia ini. Aku tahu dia. Aku ingat dia ni. Dia ni minum arak ni. Dia ni, dia ni waduh, bawa perempuan ni. Nanti dulu. Kita tahu itu yang sudah lepas. Kita tahu tak sekarang dia? Kita tak tahu. Sebab mungkin dia boleh berubah. Dan tak mustahil pun dia berubah. Dan banyak orang pun dah berubah. Memang dulu dia nakal. Memang dulu dia kaki botol. Memang dulu dia kaki perempuan. Memang. Yalah dunia. Tapi dia sudah insaf. Dia sudah taubat. Dia sudah jalan-jalannya baik. Tapi kita ingat, oh dia ni, dia ni. Jangan tuan-tuan Orang yang selalu menceritakan apa yang dia ingat Itu pun ada bahaya Suami isteri ah, Bergaduh, bertengkah Dah bertengkah Suami pun cakap, engkau lah ni Pada dulu lagi aku kahwin kau Macam ni lah mulut kau ni ah, Dia tu, ukit ke? Ah. Engkau lah ni, aku dah bagi kau dulu Masa kahwin aku bagi kau gelang Aku mengemas bagi, bagi intan, bagi belian Ah, ha, Tiap-tiap tahun aku bawa kau jalan pergi ke luar negeri. Ah, ha, tapi macam ini kau. Dia ingatkan balik apa yang dia telah beri. Ini namanya orang yang mengungkit. Mengungkit apa pemberian dia. Tak dapat pahala. Tak dapat pahala. Dan kita jangan lupa. Apa yang kita beri pada isteri itu. Kalau itu memang nafkah. Itu kewajipan. Bukan pemberian. Itu kewajipan. Jadi tak tak perlu dan tak boleh kita jadikan untuk ungkit. Kita dah mengungkitkan dia. Begitu juga sang isteri. Ha, suami dia ada terlepas cakap lah satu perkara. Abang, saya ingat lagi abang cakap dengan saya macam ini. Ha, mak bapak kau tak ajar kau ke? Saya ingat lagi abang cakap saya macam ini. Dulu, 10 tahun dulu abang ada cakap. Muka kau ni macam muka basi je. Ah ha, saya ingat lagi. Wah, dia ingat balik semua. Astaghfirullahaladzim. Masa berubah. Manusia berubah. Perkara yang berlalu tak mungkin berlaku lagi. Kalau berlaku lagi, itulah bahagian kita. Tapi, kita tak perlu ingat-ingatkan yang buruk. Tapi kalau ingatkan yang baik, itu memang sangat baik. Terima kasih lah bang. Nasib Nasibat abang pinang saya. Ha? Abang kahwin saya. Kalau tidak saya jadi anak darah tua lah sampai sekarang tak kahwin. Terima kasih lah sayang. Nasib baik mak bapak sayang terima saya ni sebagai suami sayang. Kalau tidak sampai sekarang saya jadi bujang lapuk. Ha, tak apalah cerita yang baik tak apa. Tapi dia ingatkan perkara yang tak baik. Jadi kata Imam Buna Ta'ilah. Na'udzubillah mizalik. Orang yang seperti ini. Orang yang di mana dia dia jawab semua soalan. Dia cerita sepa, semua apa yang dia lihat. Dia menyebut segala apa dia ingat. Maka ketahuilah bahawa orang demikian tu tanda kebodohan orang. Bodoh orang ni. Habis ustaz, macam tu orang bodoh. Habis kita nak buat macam mana? Kita tak boleh tuduh orang bodoh. Kita tak boleh tuduh pun orang bodoh. Jangan kita tuduh orang bodoh. Tapi kita tuduh diri kita bodoh. Inilah aku ni. Aku suka ingat yang lama-lamanya tak baik tak baik. Aku ni suka ingat ungkit-ungkit balik. Aku ni suka nak cerita orang. Apa aku dapat aku cerita-cerita. Tak bagus. Sebab tu kita kalau dapat sesuatu kelebihan. Yelah. Kita dapat mimpi yang baik. Ya, kita dapat perasaan yang baik. Ya. Kita jangan cerita-cerita orang. Kita boleh rujuk kepada ulama. Kepada orang soleh. Ustaz saya dapat mimpi macam ini Ustaz. Apakah maksudnya Ustaz ni? Ya? Ha, tapi tak perlu kita cerita, eh aku dapat mimpi pergi Mekah lah, eh aku dapat mimpi Nabi lah, aku nak tak payah. Ha, ini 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 kita punya nasihat lah ya. Ini ini Imam Ibnu Athaillah ni cakapan dia tu satu tapi dia punya perginya luas sekali. Eh, memanglah wali-wali Allah ni cakapnya sikit tapi punya maknanya sangat dalam. Itulah dia tuan-tuan apa. puan Allahu Akbar. Seterusnya kita punya Tuan Penterjemah kita, Al-Ustaz Salim Bahrasi, rahimallahu ta'ala, semoga Allah ta'ala tinggikan darjatnya juga dan melimpahkan rahmat pada rohnya. Menjawab segala pertanyaan yang berhubungan ilmu batin yang dituangkan Allah dalam hati orang arifin menunjukkan adanya kebodohan. Ha, jadi di sini, ha, kita punya Tuan Penterjemah kita menyebutkan menjawab segala pertanyaan berhubungan ilmu batin. Ha, ini disebutkan ilmu batin. Kalau ilmu yang syariatnya zahir pun bukan semuanya kita tahu ataupun boleh kita jawab semua dengan betul, apalagi tentang ilmu batin. Ilmu batin itu apa? Ilmu dalam hati rohani, kedatangan perasaan kita, mimpi kita ataupun bawa hati kita kepada Allah. Ilmu ilmu ini tak semudahnya dibicarakan oleh orang biasa. Bahkan tak semua ulama pun dapat membicarakannya. Itu kurnia Allah Ta'ala kepada seseorang. Jadi kalau orang yang arifin, orang yang ma'rifat, maka orang ma'rifat ni dia tak banyak cakap. Sebab ilmu batin ni dia merupakan sebagai perjalanan seseorang kepada Allah. Bagaimana kita punya syariat, hati kita bawa pada Allah, Allah lim, limpahkan kepada kita. Allah bukakan kepada kita. Ia bukan sesuatu yang boleh dipelajari dan boleh dibuat dan dapat. Tidak. Ha. Kalau kita ilmu dunia, kita boleh pelajari macam mana nak buat medicine, macam mana kita nak buat pokok disubur, subur, kita boleh cuba eksperimen. Tapi dalam ilmu batin, ilmu hal hati, kita hanya beramal, ikhlas kerana Allah. Allah bukakan jalan. Allah buka kepada sesiapa hamba yang dia kasihi yang Allah telah pilih dia sebagai kekasih Allah. Tetapi orang yang skala dibukanya sikit, dia pun mencerita. Itu orangnya jahil, bodoh. Tak perlu kita cerita pada orang. Sebab tu para wali-wali Allah ni lebih senang. Orang tak tahu dia wali. Orang tahu dia wali lagi dia susah hati. Kenapa? Sebab takut riak. Takut tumbuh sifat. Eh, aku wali lah. Ya. Na'uzubillah mazalik. Ya tuan-tuan dan puan-puan. <tuh> Demikian pula jika menceritakan segala yang dia lihat. Sebab semua itu berupa rahsia Allah yang diberikan kepada seorang hambanya. Ha, itu kita dah sebut tadi. Yang dia lihat daripada rahsia Allah. Dan yang dia lihat daripada mata kasar kita. Ha, kita boleh ambil dua, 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 dua skop ataupun dua dua bahagian-bahagian zahir yang kita lihat dengan mata kita. Bahagian batin yang kita nampak dengan rohani kita yang merupakan rahsia Allah Ta'ala. Jadi tak perlu kita cerita-cerita pada orang. Dan demikian pula iaitu maka jika diterangkan kepada yang bukan ahlinya hanya akan menjadikan ejekan dan pendustaan belaka. Kerana itu yang menerangkan menceritakan berarti bodoh. Jadi apa segala sesuatu yang kita nampak yang kita nampak yang pelik yang kurniaan Allah tak perlu kita cerita. Tak semua orang pun boleh percaya. Kalau orang tak percaya itu satu perkara. Tapi kalau dia ejekkan dia, dia hina kan, maka itu akan menjadi malapetaka untuk orang tersebut. Sir Syekh Ab Abdullah bin Abi Jamrah. Dia seorang keturunan Nabi SAW. Dan dia juga seorang ulama. Dia ini mengsyarahkan hadis Imam Bukhari. Itu dalam kitab Mukhtasar Ibnu Abi Jamrah dan beliau ini dikurniakan Allah karamah dapat bertemu dengan Nabi live lebih pada 70 kali live secara berdepan masya-Allah itu antara kelebihan dia tapi apabila diceritakan kepada murid murid ni orang yang ikut dia okeylah tak apa tapi orang-orang luar yang terdengar komen dia kritik dia hina dia kata dia orang tu kena bala Allah akbar naudzubillah Ah, ha, tapi bukan Syekh Ibn Abi Jamrah, Jamrah ni dia nak tunjuk dia punya kewalian. Tidak. Dia kebetulan wasiat Nabi nak sampaikan kepada murid dia. Wasiat Nabi nak sampaikan kepada murid dia. Ha, dia sampaikanlah. Ha, jadi dengan itu murid tahulah ha, bahawa guru kita ini bertemu wajah dengan Nabi SAW. Tapi orang-orang yang tak setuju ni mengata. Sebab tu orang yang mengata pada wali-wali Allah ni jaga waspada. Sebab tu Al Nabi ataupun dalam riwayat mengatakan bahawa darahnya wali-wali Allah kekasih Allah tu racun. Masuk racun tu apa? Maknanya siapa yang makan darah wali Allah, makan tu maknanya mengumpat, mengata wali-wali Allah seperti memakan racun. Dan dia akan kena balap. Dan ni dah nampak terang. Orang yang mengata para wali-wali Allah, kadang mati kafir pun ada. Nah, ini berlaku pada zaman Sidi Syabdokadir Jalan ni. Ya. Ha, tapi panjanglah cerita dia. Kalau nak cerita dia tak cukup masa pula. Ha, jadi itulah dia tuan-tuan dan perempuan rahimah kemullah. <tuh> Bahawa kita ni jangan senang nak bercakap dengan apa yang kita nampak. Dengan apa yang kita tahu. Dengan apa yang kita lihat. Dengan apa yang kita um, mengingat kembali. Jangan. Kita waspada, jaga lidah kita. Lidah ni tak bertulang. Cakap sedap. Tapi bila dah cakap, nak tarik balik. Tak boleh, dah terlepas. Sebab tu Imam Malik kata, Al-Kalimah, Iza amsak taha, malak taha. Iza arsal taha, malakat ka. Apa maknanya? Perkataan itu, apabila kau tahan dia, maka kau adalah raja atas dia. Kau boleh berhukum. Nak cakap, tak cakap. Ha. Tapi kalau kau dah lepas cakap, maka dia pula jadi raja dia menghukum kau kau cakap dia salah tak betul kena hukum ha. nampak jadi orang yang bijak dia fikir dulu sebelum dia cakap orang yang bodoh dia cakap dulu kemudian baru fikir lemak kenapa aku bercakap ha. Kan tu menyesal baiklah kemudian tuan pengarang kita tuan penterjemah kita menterjemahkan lagi dengan kata kalam hikmah yang berikutnya iaitu kalam hikmah yang ke-81 Berkata tuan pengarang kita Atta Imam Ibn Atta'ala Sekandir Rahimullah Ta'ala Ta Innama ja'alad daral akhirata Mahallal li jazai ibadihil mu'minin Li anna hadhid dar La tasa'a ma yuridu Ayyu'tiyahum Wa li ajalon hu ajalun Aajala akdarahum An ayyu jazihim Fi darin la baqa'alaha Artinya Sesungguhnya Allah Subhanahu Wa Taala Menjadikan akhirat untuk tempat pembalasan bagi hamba yang mukmin. Sebab dunia ini tidak cukup untuk tempat apa yang akan diberikan kepada mereka. Juga kerana Allah sayang akan memberikan balasan pahala mereka di tempat yang tidak kekal. Masya Allah, Tabarakallah. Pahala, pahala, pahala. Banyak pahala. Wah, oh, ini buat ni dapat pahala. Buat, buat, buat. Tapi Ustaz, saya macam ni juga. Susah saya. Hidup siapa miskin, ini sakit ni darah amal-amal pun. Sakit ni tak baik-baik -baik lagi macam mana Ustaz? Itulah dia. Orang mukmin Allah letakkan balasan dia di dalam syurga. Akhirat. Dunia ni tak sesuai untuk diberikan balasan ke kebaikan amalan kamu. Seperti satu contoh. Dalam hadis menyebutkan bila kita baca satu subhanallah. Allah Ta'ala tanamkan satu pokok. Poko ini kalau di sak orang yang berkuda pantas keliling pokok ini 100 tahun, 100 tahun tak sampai lagi daripada tempat awalnya. Ah. Ha? Besar. Ya. Yeah. Itu pokok syurga besar. Sebab itulah orang duduk dalam syurga yang paling last kali masuk syurga, <coughs> syurganya 10 kali ganda pada dunia. Ah. Ha? 10 kali ganda. Yes. 10 kali ganda pada dunia. Ada riwayat kata dua kali ganda. Pokoknya besar syurga orang yang penghabisan. Bagaimana orang yang awal-awal lagi. Bagaimana orang pertengahan lagi. Jadi besar-besar pokok. Rumah-rumah pun besar. Dan kita ahli syurga pun Allah jadikan besar-besar. Kenapa? Supaya kita dapat kenikmatan yang sepuas-puasnya. Apabila orang ahli syurga sudah masuk syurga, maka Allah Ta'ala pun kata kepada ahli syurga, didatangkan satu ekor kambing, dikatakan inilah maut dan nah, dia wahai ahli syurga sekarang tidak ada lagi maut lepas ini kamu hidup selama-lamanya dalam syurga Allah punya lah gembira orang ahli syurga pasal tak mati lagi takkan mati pun dan hidupnya terus muda tak ada tua pun orang tua tak ada dalam syurga tak ada semua muda dan seribu tahun sejuta tahun sebilion tahun setrilion tahun terus menerus dalam keadaan aman, hidup gembira. Itulah nikmat sebenarnya. Apa yang ada pada ke dunia? Dunia 100 tahun dah kita mengelata dah. Habis nikmat apa kita dapat? 60 tahun, 60 tahun, 70 tahun dah macam-macam penyakit lah, itulah inilah penyakit tak boleh makan tu, tak boleh makan inilah. Dunia ni sementara saja tuan-tuan. Tak perlulah kita nak bimbang sangat dengan dunia, kejar-kejar sangat dunia. Allah dah siapkan dah rumah kita ke akhirat. Kita ni berasal daripada syurga. Datuk kita, Nabi Adam AS dan Siti Hawa, nenek kita, dijadikan Allah dalam syurga. Itu kampung asal kita. Dan kita ni sekarang sedang dalam perjalanan transit. Transit ke dalam alam perut ibu, transit dalam dunia, transit dalam kubur dan terus kepada masyar dan terus kita ke syurga. InsyaAllah. Amin. Amin. Ya Rabbal Alamin. Itu dia tuan-tuan. Jadi Allah Ta'ala tidak mahu memberikan balasan uh, kebaikan kita di dunia kerana tak lama kalau diberi balasan kat dunia. Satu kali subhanallah, satu pokok besar. Orang pun mengamuk. Eh, kau punya pasal tu. Oh, semua dah rumah kita, semua dah roboh dah. Pokok kau punya pasal. Orang marah kan? Tak ada tempat. Dunia tak ada tempatnya. Dan kalau ada pun tak lama. Alah, 60 tahun lepas tu habis dah. Alah, 100 tahun lepas tu habis dah habis. Alah, 1000 tahun lepas tu habis dah. Alah, tapi kalau ada syurga, kekal selama-lamanya. Air sungai yang mengalir di bawah pokok rumah-rumah eh, kita. Pokok buah-buahannya terjuta juntai buah-buahannya. Ya, eh, yang tidak ada panas, tak ada panas. Dan tak adalah hujan selebat, tak ada. Aman, tenang. Makanlah sekenyang-kenyang makan. Tak akan kita pergi ke toilet. Tak ada toilet pun. Tak ada muai besar, tak ada muai kecil. Semua makanan kita menjadi peluh. Dan peluh itu lebih wangi pada bawah kasturi. Apalah nak dibandingkan dunia. Tak ada apa pun. Oh, ustaz perempuan ni cantik. Wah, ni wangi. Wah, ni. Apa yang ada. Nafsu saja yang mengatakan. Wah, oh, cantik itu. Tapi sekejap. Lepas habis, umur kita dah mati. Dalam kubur, dah tak ada apa lagi nikmatnya. Tapi syurga, kekal selama. Bal tuqsirun al-hayat ad-dunya. Wal-akhiratu khairu wa abaqah. Bahkan kamu ni manusia, melebih-lebihkan dunia sedangkan akhirat tu lebih baik dan kekal. Allah sebut. Sebab kita tak nampak, kita sayang duit kita. Ha? kita nak sedekah pun sayang, nak sedekah pun sayang. Tapi bila kita mati tinggal, besok kalau kita dalam kubur kita kata alangkah baiknya aku sedekah, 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 sedekah supaya selamat aku. Alangkah baiknya kalau aku sedekah dapat mahligai mahligai lagi. Itulah manusia. Masa hidup dunia dah dia bagi tahu bukan tak tahu tapi sayang sayang itu nafsu kita. Hubbul mal, cinta pada harta, cinta pada nama, cinta pada ke ke kebendaan. Nauzubillah. Ya Allah, selamatkanlah kami daripada tertipu dengan hidup dunia yang sementara ya Allah. Tanamkan iman dan taqwa dalam diri kami ya Rahman dengan berkat Nabi sallallahu alaihi wasallam. Amin ya Rabbul alamin. Ya, jadi begitulah dia tuan-tuan dan puan-puan. Allah sayang kita. Jadi tak diberikan kita balasan. Tapi bukankah mana tak ada balasan tu susah? Mana ada? Memang pada zahirnya kita susah. Ekonomi kita kurang. Kita jatuh sakit. Kita difitnah. Tak apa. Itu sebenarnya obat-obat. Apa obat tu? Nak cuci dosa kita. Ha, nak cuci dosa kita. Apabila kita balik akhirat, dah bersih dah. Tak ada dosa lagi. Itu antara kelebihannya. Dan sabda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bagi Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda Sesungguhnya tempat pecut kuda dalam syurga lebih berharga baik dari dunia seisinya. Tempat pecut kuda. Ha, di sini sebutkan tempat pecut kuda. Tempat pecut kuda ni kalau kita nak faham dalam bahasa Arab ni ada sebut tempat kita letak kaki kita kat tempat sarung kaki. Bila orang naik kuda tu letak kaki kat dalam sarung. Kita kenyakkan dia supaya kuda tu lagi laju-laju. Ha, itu namanya tempat pecut kuda. Tempat tu sat, maknanya satu tapak kaki lah satu tapak kaki dalam syurga. Satu tapak kaki bumi syurga tu lebih baik pada dunia dan isinya. Allah. Dunia. Bukan kata daripada emas kita seribu dolar. Daripada dunia dan isinya. Apa daripada dunia Orang kerebut-rebutkan dunia. Nakkan harta, nakkan tanah, nakkan itu. Sampai mati, sampai kena bunuh, sampai berperang. Tapi tak ada nilai pun apa. Dikiram syurga satu tapak saja. Satu tapak boom dalam syurga tu lebih baik pada dunia ni. jadi kalau kita rugi dalam dunia, kita ditipu dalam dunia, kita dicuri harta kita dalam dunia, tak apalah. Itu dah takdir Allah, kita dan kita ingatlah tempat balasan kita ialah syurga yang lebih baik lagi. Allahu akbar. Allahu akbar. Dan begitulah sabda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ya adatu li iaitu firman Allah Taala. Allah Taala berfirman, aku telah sediakan untuk hamba-ku yang solehin apa yang belum pernah dilihat oleh mata atau didengar oleh telinga atau tergerak dalam hati manusia. Masya-Allah, itulah Allah Taala siapkan untuk hamba-Nya. Tak pernah dilihat oleh mata. Yang kita nampak, wah oh, cantik oh Disneyland, wah oh, cantik. Tak, syurga lebih hebat lagi. Ha, yang kita dengar, oi orang kata ini tempat bagus, ni cepat cantik. Wah wow, ustaz, ustaz aku kata tempat cantik. Ah tak ada syurga lagi hebat lagi. Ah yang agak kan syurga macam mana? Kita agak saja, kita fikiran. Aa, agaknya rumah macam besar, mahasiswa mengalir macam ni. Agak Tidak syurga lebih lagi. Yang tak pernah dilihat oleh mata, yang tak pernah didengar oleh telinga, yang tak pernah terlintas dalam hati manusia, tak terfikir macam mana. Itulah syurga. Sebab tu orang yang nak masuk syurga, bila dia masuk dan lalu depan pintu syurga pintu syurga dia terpegun 40 tahun 40 tahun ya 40 tahun terpegun tengokkan pintu syurga hebatnya pintu belum lagi masuk dalam tengok pintu syurga sudah terpegun kita tengok pintu istana raja presiden tengok tak sampai satu minit pun oh, cantik eh ha, itu je satu second lima second dah okey ya tetapi pintu syurga 40 tahun terpegang tengok. Allah nikmat-nikmat itulah bodoh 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 orang yang Alah kau nak syurga aku habis siapa nak duduk neraka. Ya Allah ini pun kata-kata orang macam ini. Tapi yelah orang tak orang cakap macam tu orang tak beriman. Kalau orang beriman dia tak cakap macam tu. Apatah lagi orang yang yang mengengkari perintah Allah. Kenapa ni Quran kata gini? Kenapa wajibnya? Kenapa ni? Ini maknanya orang ini sudah lawan dengan Allah Ta'ala. Orang yang lawan pada Allah Ta'ala, kafir. Dia bukan orang beriman, bukan orang Islam. Walaupun namanya orang Islam. Waspada tuan-tuan zaman sekarang, zaman fitnah. Banyak pahaman liberal. Liberal tu apa? Bebas. Tak mahu nak pegang pada Quran hadis. Pakai otak sendiri. ini tak betul. Ini poligami tak betul. Ini farai tak betul. Ini semua tak betul. Dia nak jadi Tuhan pula. Nah, Orang macam ini dah terkeluar pada Islam dah terkeluar pada Islam. wa ayati wa rasuli kuntum tastaziun apakah dengan Allah dengan ayat-ayat Allah dan dengan rasul-rasul Allah kamu memperejek-ejekkan kafartum ba'da imanikum kamu telah jadi kafir setelah kamu beriman nauzubillahi awas pada tuan-tuan kita didik anak kita betul-betul fahamkan mereka dengan Islam Islam bukan agama zalim. Islam bukan agama aniaya orang. Bahkan Islam agama salam. Salam tu sejahtera. Ya Allah, Ya Tuhan kami, ampunkanlah kami, Ya Allah. Peliharilah kami, anak cucu kami, zuriat kami, kaum muslimin kami, Ya Allah. Daripada kesesatan yang sedang berlaku di muka bumi ini, Ya Allah. Ya Allah, pimpinlah kami yang berpegang pada Ahlus Sunnah wal Jamaah. Dan mereka yang telah tersesat jalan, Ya Allah. Beri, berikan mereka taufiq hidayah untuk kembali pada Ahlus Sunnah wal Jamaah, Ya Rahman. Ya Allah, Ya Tuhan kami, matikanlah kami dalam iman dalam Islam dan khusus khatimah. Dengan berkat syafat Nabi kami, Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Rabbana atina fi dunia hasana fil akhirati asana wa qina dhabanar wa sallallahu alaihi wa sunna muhammad wa ali wa ashabihi wasallam alamin baiklah tuan-tuan dan puan saja sajalah untuk kita pada malam ini maaf sajalah dalam penyampaian saya ada tersilap kata sabar serta tersinggung perasaan mana benar sebenarnya daripada Allah taala yang mana yang salah silap pada kelemahan saya kebodohan saya kebebalan saya kebingungan saya maaf banyak Jangan lupa tuan-tuan dan puan-puan pengajian kita pada malam ini merupakan dia pada channel dakwanya Masjid Al-Istighfar Pasir Ris di Singapura. Marilah sama-sama kita menyokong masjid kita dengan kita derma kepada nombor akaun yang ada di depan kita insya-Allah. Sekarang saja dari saya, mari sama-sama kita baca istighfar minta ampun pada Allah. Astaghfirullahalazim. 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 Subhanakallahumma bihamdika Ashadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Wa billah taufiq hidayah Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.